Pengagihan bantuan untuk rakyat Palestin di Malaysia yang berada di Palestin akan dipergiat di bawah program Musaadah 3.0. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata setakat ini agensi agama di bawah kementeriannya berjaya mengutip dana lebih 3.3 juta ringgit sejak program Musaadah 3.0 bermula pada 1 Jun lalu untuk disalurkan kepada rakyat Palestin. Beliau berkata antara agensi terbabit ialah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi dan Lembaga Tabung Haji. Agihan Musaadah 3.0 mula dilaksanakan kemarin menerusi bantuan sebanyak RM550,000 serta pek makanan Jawi Food Bank, Yapim dan Yadim kepada lebih 1,000 keluarga Palestin di Malaysia. Selain bantuan tunai RM20,000 kepada Kedutaan Palestin di Malaysia, agihan turut diserahkan kepada dua keluarga Palestin di Malaysia dalam kategori asnaf untuk yuran pengajian pelajar Palestin dan Syria di 5 universiti awam tempatan.